Plus 2. Plus 2. Plus 2. Plus 2. Plus 5. Plus 5. Answer. 9. Plus 9. Plus 9. Minus 9. Minus 9. Plus 2. Plus 2. Answer. 2. Plus 8. Plus 8. Minus 8. Minus 8. Plus 9. Plus 9. Answer. 9. Plus 3. Plus 3. Minus 1. Minus 1. Plus 2. Plus 2. Answer. 4. Next. Plus 2. Plus 2. Minus 1. Minus 1. Plus 3. Plus 3. Answer. 4. Plus 9. Plus 9. Minus 8. Minus 8. Plus 3. Plus 3. Answer. 9. 4. Plus 6. Plus 6. Minus 5. Plus 2. Answer. 3. Next. Plus 8. Plus 8. Minus 7. Minus 7. Plus 3. Plus 3. Answer. 4. 4.